Diri kita tidak boleh dielakkan daripada batuk dan bersin, tetapi ia perlu dilakukan dengan cara yang betul. Batuk dan bersin berupaya menyebarkan virus serta bakteria kepada orang lain. Batuk dan bersin yang tidak dilakukan dengan cara yang betul bukan sahaja berbahaya, malah kurang sopan. Kita boleh lihat ramai orang yang batuk dan bersin di beberapa tempat, seperti di tempat awam, pusat membeli belah, tempat kerja dan sebagainya. Kerana ia adalah refleks menjadi yang tidak boleh dikawal. Sekiranya anda perhatikan ramai di antara mereka tidak melakukannya dengan betul dan tidak mengamalkan batuk dan bersin secara beretika. Tahukah anda, penyakit seperti H1N1, TB boleh disebarkan melalui batuk dan bersin yang tidak betul, dan ini meningkatkan lagi penyebaran virus dan bakteria kepada orang lain. Mengikut kajian, dianggarkan sebanyak 3,000 titisan air liur dikeluarkan setiap kali kita batuk, dan semasa bersin pula kita keluarkan lebih banyak titisan air liur, iaitu sebanyak 40,000. Titisan yang lebih berat akan jatuh ke lantai akibat graviti, dan yang lebih ringan pula akan tersebar di udara dan diterbangkan ke pelbagai tempat melalui udara. Tutup mulut dan hidung dengan tisu atau sapu tangan ketika batuk dan bersin. Buang tisu yang telah digunakan ke dalam tong sampah dengan serta-merta. Kuman pada tisu boleh terus hidup untuk beberapa jam. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan tangan anda untuk menutup hidung serta mulut apabila bersin atau batuk. Cuci tangan dengan sabun dan air bersih selepas itu untuk menghalang penyebaran bakteria. Pakai penutup mulut dan hidung, face mask, terutamanya jika anda menghidap sebarang penyakit berjangkit. Elakkan berada di tempat awam jika anda menghidap sebarang penyakit berjangkit. Gunakan sanitizer jika tidak dapat membasuh tangan dengan sabun dan air. Ingat, tutup mulut dan hidung anda ketika batuk atau bersin.